Macam itulah saya jawab tiap-tiap hari. Saya seorang doktor, general practitioner. Nama saya Noor Azlina dari KL, Twin Towers Medical Center. Kadang-kadang bila pesakit datang ke dalam bilik consultation, ya, selain daripada saya bertanya, awak apa khabar? Mereka pun akan bertanya semula, doktor apa khabar hari ini? Sebab dah terbiasa kita jawab dengan baik, sangat baik, SNE terbaik, itulah yang saya jawab. Lepas tu mereka akan bertanya, apa yang doktor cakap tu? Awak nak tahu ke? Okey, kalau nak tahu saya cerita. Okey, tapi hari ini saya ingin berkongsikan testimoni tentang diri saya sendiri. Walaupun kadang-kadang kita sebagai general public, kadang-kadang kalau kita pergi klinik, doktor MC, diorang akan cakap, doktor pun sakit ke? Doktor pun manusia. Betul tak, Dr. Rafi? Ya, doktor pun manusia, doktor pun sakit. Dan saya pun mengalami beberapa masalah kesihatan. Saya datang daripada keluarga yang mengikut Datuk Lawrence tadi mengatakan ada penyakit 3 beradik. Mak saya ada 11 adik-beradik. Penyakit dalam keluarga saya lebih daripada adik-beradik dia. Ada darah tinggi, kencing manis, kolesterol. Kanser pun ada, SLE pun ada, thyroid pun ada. Yang tak ada masalah tekanan jiwa. InsyaAllah mudah-mudahan tak adalah. Jadi sebab pertama ataupun masa pertama saya makan produk SNE adalah pada bulan Mac tahun lepas, diperkenalkan oleh abang ipar saya, Haji Zul, dan isteri dia. Dan dia kata, you cubalah produk ni. Dia cakap sikit je, you cuba Google Sibaton. Apa dia Sibaton? Tengok kesan kesihatan dia apa. Mungkin dia takut nak cakap pada saya Sibaton tu apa. Yelah, konon-kononnya doktor mesti tahu lebih, kononnya. Maka saya pun Google, mungkin benda ni boleh berkesan pada saya. Dan saya start makan dari bulan Mac tahun lepas. Masalah kesihatan, biar saya cerita dululah. Saya dulu seorang yang aktif. Saya naik kuda, jatuh daripada kuda. Bila kuda tu tiba-tiba berdiri, maka penyakit saya yang pertama ialah tulang belakang saya retak. Saya ada prolapse disc 3 level dari sejak tahun 2000. Okay. On off, saya akan rasa sakit bergantung pada aktiviti yang saya buat. Sama ada saya jalan jauh ke, berdiri lama sangat ke, driving lama sangat ke. Tak cukup dengan tu, saya ada ketumbuhan juga di tulang belakang. Maka dengan itu, saya diberi makan steroid. Kamu tahu apa masalah steroid kan? So side effect daripada saya saiz jari kelengkeng, jadi saya saiz jari ni. Daripada kurus jadi besar, sekarang ni susah balik nak dapat kurus. Tapi mungkin dengan produk baru kita, mana tahu saya boleh kurus mula. Okey, masalah kedua, borderline hyperglycemia ataupun borderline kencing manis. Saya, mak dan ayah saya memang pesakit kencing manis sejak daripada umur diorang 20 lebih, ya. Jadi nak tak nak diturunkan kepada saya. So saya ni jenis yang kalau minum minuman, saya tak letak gula, saya tak letak apa-apa pun, saya minum kosong je. Kalau kopi O tu memang kosong. Tapi bila check, gula sentiasa dalam 6.1, 6.2, borderline, tak cantik. Saya naklah 4 ke 5 ke kan. Jadi saya makan bulan Mac, dalam bulan April macam tu, selama lebih kurang sebulan je saya makan, gula saya dah turun kepada 4.2 bacaan pertama. Saya sendiri terkejut. Okey, dan bila makan banyak sikitlah, saya pergi kenduri ke apa, lepas 2 jam test, dia cuma naik 2 je. Jadi 6.5 lebih kurang macam tu. So siapa tak happy kan? Kalau kita tak perlu makan ubat, okeylah, bagus. Selain daripada tu, saya ada ovarian cyst, iaitu kantung ovari kiri dan kanan dua-dua ada bengkak. Di kiri besar 4 cm, di kanan ada 2 biji. Satu 1 cm, satu less than that lah, kecil sikit. Dan saya punya gynae kata yang 4 cm tu, kalau besar lagi daripada tu, mungkin kita akan buat operation untuk buang cyst. Saya makan SNE selama 1 bulan, kemudian saya start dengan Butte Skin.
Dan dalam tempoh 6 minggu daripada mula makan, sis saya dah hilang. Hilang. Saya tak percaya, tonggang terbalik. Saya tak percaya benda tu betul ke hilang. Hari-hari saya buat scan, memang hilang. Yalah, kita kerja klinik, scan tu ambil je lah buat macam ni. So memang tak ada, memang hilang ya. Dan selain daripada tu, masalah migraine. Saya ada masalah migraine juga. Dan Alhamdulillah, yang tu saya tak perasan bila dia hilang. Sebab dah lama dah saya okey. Dah lama tak sakit kepala. So Alhamdulillah lah, itu semua masalah kesihatan yang boleh hilangkan untuk diri saya sendiri. Kalau kita jadi orang yang lebih sihat, mesti kita gembira. Jadi bila dia dah berkesan pada saya, saya pun introduce kepada adik-beradik saya, keluarga saya dan pesakit-pesakit saya. Terutamanya mak saya ada kencing manis, sakit jantung, dan doktor dah discharge pun daripada klinik kardiovaskular. So tak perlu pergi klinik, hanya untuk monitor dia punya kencing manis saja. Produk yang sangat bagus, yang sangat ajaib. Dan sebenarnya masa mula makan, saya tak berapa yakin. Betul, saya tak berapa yakin. Cuma pada satu malam, saya pergi malam testimoni di headquarters. Dr. Rafi, saya macam, doktor eh? Okey lah kan? Kalau kita ada satu company yang kita keluarkan satu produk yang sangat bagus, konsultannya ialah seorang doktor, saya tak percaya. Saya tak percaya ke? Saya percaya. Dan sebenarnya itulah malam yang kita panggil the point of no return lah. Maksudnya saya terus believe in SNE. Because pada malam tu ada seorang ibu membawa seorang anak kecil, ada luka di kepala, dan setelah satu jam letak SNE di luka, baik. Kebetulan saya ada seorang pesakit yang mempunyai luka yang setelah sebulan lebih tak baik. Saya sapukan dalam masa satu hari setengah. Dia datang pukul 10 pagi, besoknya datang pukul 6 petang. Luka yang 4 cm turun jadi 2 cm sahaja. Saya tunggu 2 bulan untuk luka dia baik. SNE bagi saya 1 hari. Ajaib ke tak ajaib? Ajaib! Dan oleh kerana itu, saya ingin sangat berterima kasih kepada company Datuk Sri Barry Lau, Dr. Lawrence Lau.